Jawatan Kuasa Disiplin Majlis Olimpik Malaysia MOM bakal menyiasat dakwaan mengenai salah laku babitkan bekas naib presiden Badan Induk itu, Datuk Daniel Balagopal Abdullah. Tindakan terhadap Daniel masih jadi tanda tanya berikutan kenyataannya berbau perkauman Ogos lalu. Kenyataan itu melanggar piagam Olimpik dan beliau digantung serta-merta oleh Majlis Olimpik Asia OKA. Manakala MOM masih belum buat sebarang keputusan. Jelas Presiden MOM Tunku Imran Tunku Jaafar perkara berkenaan akan diserahkan sepenuhnya kepada Jawatankuasa Disiplin Bebas yang baru dibentuk. Yes, it was decided to put that to the new disciplinary committee. Yeah. It was discussed. Yeah. They will then deliberate on it and give us their findings and their. Tunku Imran berkata demikian selepas memperkongsikan mesyuarat lembaga eksekutif badan itu yang pertama bagi penggal baru 2015-2017 di Wisma MOM pada Selasa. Selain meletakkan pengerusi bagi beberapa jawatan kuasa di dalam MOM, Tunku Imran turut beri bayangan sedikit rombakan akan dilakukan terhadap pengurusan badan berkenaan. Ia bagi memastikan kelicinan pentadbiran untuk sebarang urusan yang berkesan dan sistematik. What we want to try and get away from is micromanaging the organisation and really build up a management that can really continue and do whatever it needs to do, even if there are changes at board level. So I think that's really what we're looking for and trying to achieve over the next 2 years.